Ada lagi ke yang jenis buat slide type satu-satu tu? Kalau ada lagi tu, tolonglah. Tolong sedar sebab kita sekarang dah duduk dalam zaman AI. Boleh buat slide tu hanya dengan sekelip mata je. Kalau dulu kita ambil masa nak siapkan slide sampai 5-6 hari, sekarang 5-6 minit pun boleh siap. Okay, just type je tajuk slide korang tu, and then boom, slide presentation korang tu terus siap. So hari ni saya nak share dengan korang macam mana cara korang nak buat slide presentation dengan mudah dan cepat menggunakan Gamma AI. Okay, so first kita pergi dulu dekat Google, and then kita type Gamma AI. So korang pergi dekat bawah sikit, and korang akan nampak Gamma Best AI Presentation Maker and Website Builder. Klik lah, klik start for free. Okay, so korang boleh sign up lah, continue with Google, and then korang boleh pilih lah account korang yang mana. So bila korang dah sign up dekat dalam Gamma AI tu, korang akan ada pilihan lah untuk paste in text, generate ataupun import file or URL. Paste in text ni kalau korang ada teks dari mana-mana nota korang yang korang nak tukarkan dalam bentuk slide presentation, korang klik je paste in text ni, and then korang boleh paste lah nota korang tu dekat sini. Nanti dia akan tukarkan dalam bentuk presentation. And untuk pengetahuan korang, Gamma AI ni dia bukannya setakat boleh buat presentation slide je, dia boleh buatkan juga untuk korang web page, buat dokumen, buat konten untuk social media. Okay, so kita back balik. Dan kalau korang tak nak paste in text, korang boleh juga import file korang daripada mana-mana sumber. Klik import file ataupun URL. Nak masukkan link URL pun boleh. Boleh upload file korang dekat sini, upload file daripada drive korang ataupun upload menggunakan link. Lepas korang dah upload file korang daripada sumber lain ni, nanti Gamma AI ni dia akan detect file korang tu, dan korang boleh tukarkan file korang tu sama ada dalam bentuk presentation, web page, dokumen ataupun social media lah. Okay, so kita pergi back balik. Okay, so apa yang saya nak tunjuk dekat korang sekarang, macam mana korang nak generate slide presentation korang hanya daripada tajuk yang korang beri. Yang tu kat tengah-tengah ni, yang ni yang paling famous lah, yang paling ramai orang guna. Kita directly create kita punya slide presentation tu dalam Gamma AI ni menggunakan AI. So klik generate. Okay, dekat sini korang boleh pilih lah korang nak buat apa. So macam saya sekarang, saya nak create presentation. Okay, dekat sini korang boleh pilih sama ada nak 1 card, 2 card ke 4, 5 and so on lah sampai 10 card. Okay, kalau korang nak lebih daripada 10 card, korang kena upgrade lah kepada Gamma Pro. So card ni apa? Card ni berapa bilangan slide lah. Okay, so katakan saya nak 8 cards je, and then language ni saya nak tukar kepada Malay lah, sebabnya saya orang Melayu. So presentation saya dalam bahasa Melayu, jadi kita cari. Okay, so kita klik bahasa Melayu, and then dalam kotak ni korang boleh explain lah slide macam mana yang korang nak buat tu, apa tajuk slide korang tu. Contoh, saya nak buat slide tentang kelebihan follow YouTube Husna Amira. Saya cerita pasal tutorial teknologi digital, so saya tulislah kat sini YouTube tersebut tentang tutorial teknologi digital terkini. Ada pasal Canva, ada pasal AI, cara buat duit online, dan lain-lain lagi lah. Okay, so ni adalah tajuk slide saya, and then lepas saya puas hati tu, saya just klik generate outline. Okay, dia pun create lah outline untuk kita. Okay, boleh baca lah, Husna Amira, pakar digital dan kreatif anda, YouTuber dan blogger yang fokus pada teknologi. Ni semua betul lah ni. Kongsi ilmu praktikal yang mudah difahami untuk semua peringkat, komitmen konsisten, hasilkan video yang berkualiti dan bermanfaat. Korang boleh baca outline yang dia bagi ni. So kalau korang ada nak edit apa-apa, korang just type je lah dekat sini. Okay, ataupun kalau korang ada nak padam apa-apa slide, korang klik je dekat 3 titik ni, and dia boleh klik delete card ni. Okay, so saya tak nak delete apa-apa. Kita boleh pergi dekat bawah ni, and then dekat sini korang boleh pilih tiap card korang tu korang nak teks konten korang macam mana. Kalau macam saya prefer yang simple je. Setiap slide tu saya nak ayat yang pendek je, minimal je lah. Okay, kalau korang nak detail ataupun extensive, boleh pilih yang dua ni lah, detail extensive ni.
Then viewers, ni pun korang boleh pilih korang nak style theme yang macam mana. Contoh saya nak chimney smoke ni kan. And then image source ni korang boleh pilih lah nak sumber gambar daripada mana. Macam saya nak minta AI je lah buatkan image-image yang berkaitan, yang berkait dengan saya punya outline tadi. Jenis gambar pula boleh pilih jenis gambar nak yang macam mana, ilustrasi ke ataupun fotorealistik, 3D, line art, abstract. So saya nak fotorealistik, gambar yang nampak real. And then dah okay tu, kita boleh terus klik generate. So dia akan buatkanlah slide untuk kita. Okay, nampak dah siap dah slide presentation kita. Mudah tak sampai seminit dah siap dah kita punya slide presentation. And korang actually boleh terus present dah apa yang dia buat ni, apa yang dia create untuk korang ni. Tapi kalau korang ada nak ubah something kan, macam korang tak berkenan sangat dengan warna yang diguna ni, warna kelabu putih ni, korang boleh klik theme dekat sini. And then kita boleh pilih lah jenis-jenis tema yang lain. Contoh saya nak yang warna light sikit, warna cerah-cerah sikit. So katakan saya ambil yang ni kan, dia akan terus ubah lah. Kita klik tu dia terus berubah dah. Nampak? So untuk setiap card ni korang boleh edit apa-apa yang korang nak dalam card tu. Contoh kan, dekat sini korang nak type perkataan lain, korang just highlight je. And then tulislah perkataan korang apa yang korang nak. Video berkualiti dan sangat bermanfaat, kan, tambah-tambah macam tu je. Benda dah siap dah. Contoh saya pergi dekat slide yang ketiga ni kan, let's say gambar ni saya nak tukar gambar lain. Saya klik je gambar ni, klik edit image. Lepas tu kita boleh ubahlah image dia. So yang ni prompt yang asal ni, a person sense efficiently navigating Canva on a laptop. Okay, katakan saya tak nak tangan je, saya nak woman. So ubah je kat situ. And then klik generate. So dia akan keluar lah option lain kan. Okay, katakan saya pilih yang ni, saya nak yang perempuan ni kan. Bila saya dah klik tu, dia akan auto masuk gambar baru ni. Okey, katakan korang nak tambah lagi slide lain, korang boleh klik je add blank card. And then korang boleh tulis content slide korang yang baru tu dekat sini. Ataupun korang boleh pilih juga template-template yang dekat bawah ni. Katakan saya pilih template ni kan. And then kat sini korang boleh masukkan image baru, sama ada nak upload image daripada korang punya laptop ataupun korang nak generate image menggunakan AI. So katakan saya nak generate image menggunakan AI, kat sini saya tulis je lah, let's say saya nak gambar a YouTube channel kan. Lepas tu klik generate. Okay, heading ni adalah bahagian tajuk. Kalau korang tak nak tulis tajuk, korang just leave blank je lah the part tu, tinggalkan kosong je part ni. And then terus type apa yang korang nak type tu. Follow saya sekarang di YouTube channel Husna Amira. Nampak? Dah siap dah slide terakhir. Tulisan ni pun kalau korang ada nak ubah size dia, korang highlight je. Boleh bold dia, boleh besarkan dia, boleh tukar warna, tukar warna pink kan, boleh italickan dia, boleh underline and so on lah. Okay, so tu adalah cara nak tambah slide baru. Kalau korang tak nak tulis sendiri slide korang ni, korang nak AI juga yang buatkan slide baru korang, korang pergi je dekat bahagian add card tadi ni, korang pilih add card with AI. So kat sini korang minta dia buatkan slide baru untuk korang. Let's say saya nak buat slide untuk minta orang follow saya YouTube channel saya Husna Amira. Okay, lepas dah tulis tu, kita pilih magic je.
korang boleh pilih template yang korang nak, ataupun kalau korang nak AI yang decide, korang klik magic ni lah, and then kita klik generate ini. Okay, so dia dah buatkan terus slide untuk korang. Kalau korang nak tukar style card ni, korang boleh pilih kat sini, and then katakan warna ni saya nak tukar, overlay colour ni nak tukar warna lain, and then kalau ada lagi nak edit style-style card ni, boleh pilih je lah dekat bahagian sini. Okay, so nampak bila kita dah guna new layout ni, layout dia lagi lawa lah kan. Okay, so kita tengok dekat slide seterusnya ni kan. Kalau korang ada nak edit apa-apa lagi dekat slide ini, korang boleh juga edit guna AI. Kita klik edit with AI ni, and then kat sini korang boleh tukar layout baru macam yang saya tunjuk tadi, ataupun korang boleh minta AI juga untuk edit korang punya slide ini. Katakan saya nak tukar warna background tu kepada warna lain kan. So saya tulis je dengan layout yang change korang boleh the background yang lain to korang pink colour, and then klik enter. Dia dah tukarlah kepada warna pink. Ataupun kalau korang ada nak baik boleh cara penulisan dia ni ke, ataupun nak betulkan grammar, nak translate ke bahasa lain, nak panjangkan pendekkan, boleh pilih je lah dekat area sini. Katakan saya nak translate ke bahasa Cina kan, translate to, so saya pilih simplified Chinese ni, and then klik translate. So dia akan auto bertukar dalam bahasa Cina lah. Okay, kalau korang perasan, setiap feature yang kita guna ni kan, dia akan ada nombor 555 ni. Yang ni merujuk kepada berapa bilangan kredit yang akan dikenakan setiap kali kita guna feature-feature dia ni. So untuk free version of Gamma ni, jumlah kredit asal yang dia beri, tak silap saya lebih kurang 400 macam tu lah. So sekarang saya tinggal 255 kredit je lagi, sebab saya dah guna banyak kan. Jadi kalau korang nak unlimited kredit, korang boleh subscribe ke Gamma Pro lah. Kalau korang nak dapatkan Gamma Pro, korang boleh klik link produk yang saya akan tag dalam video ni. Terusnya, kalau korang nak susun slide ni kan, korang pergi dekat bahagian belah kiri ni, and then korang boleh tengok dari sini je untuk susun slide tu. Boleh drag je slide dari satu tempat ke tempat yang lain. Okay, now kalau korang tengok belah kanan ni pula, korang boleh tambah elemen-elemen lain. Contoh macam boleh tambah teks, gambar, layout, diagrams, chart, graph, video, page, apps, forms ataupun buttons. Katakan korang nak tambah teks baru kan, boleh klik basic block ni, and then boleh pilih lah korang nak tambah title ke, nak tambah heading, nak tambah table, ataupun nak tambah list ke, dan macam-macam lagi lah. Dekat bawah ni korang boleh tengok. Katakan saya nak tambah number list ni kan, saya klik and then saya drag je dekat mana-mana yang saya nak tambah. Boleh tambah dekat slide yang baru, ataupun boleh tambah juga dekat dalam slide yang dah sedia ada ni. Okay, so kita boleh tulis lah apa-apa kan, and then klik enter. Kalau korang nak tambah image, klik image, and then boleh pilih lah, boleh drag dulu image ni ke tempat yang korang nak tambah tu. Kat sini korang boleh pilih lah image tu nak upload daripada korang punya device, ataupun AI image, ataupun Unsplash image, yang ni stock image lah, and so on. Kalau korang nak tambah layout baru, korang klik, and then dekat sini korang boleh pilih nak tambah layout yang macam mana. Katakan saya nak tambah layout baru dengan 4 column, saya klik dan drag je dekat slide yang baru. So dekat sini korang boleh tulis lah apa-apa yang korang nak tulis kan. Nak tambah smart diagram pun boleh. Tengok ni kan, ada Venn diagram, chain, bullseye, dan macam-macam lagi diagram. Katakan saya ambil Venn diagram ni kan, dan saya tambah.
Lepas tu dia terus buatkan untuk kita lah Venn diagram tu. Kalau korang ada nak ubah perkataan yang dalam ni kan, korang highlight je and then ubah lah. Okay, kalau korang nak undur balik, ada tersilap langkah ke, korang boleh undur balik dengan cara klik Ctrl Z dekat korang punya keyboard tu. Okay, so dia akan undur balik lah apa yang kita dah buat tu. And then korang boleh tambah juga chart and graph. Okay, ada column chart, bar chart, line chart. Okay, let's say saya nak tambah pie chart dekat sini. Okay, dia dah bagi outline untuk kita. So kita boleh adjust lah mengikut kita punya data tu. Contoh kat sini saya nak buat topik, dan kat sini saya nak buat peratusan saya bincangkan tentang topik tersebut. Okay, kat sini let's say saya bincang pasal Canva, bincang pasal AI tool, and then bincang pasal cara buat duit online. Okay, so peratusan ni tekan saya bincang pasal cara buat duit online 50%, yang ni 25%, yang ni 20%. Okay, ni kan peratus kan, so saya tukar column type ni kepada percentage lah. Okay, so kalau tengok ada tak cukup 5% lagi, jadi saya tambah lagi. Kat sini saya buat pasal easy 5% lah. Kalau korang nak tambah item baru, klik je lah add column ni. Okay, jadi nampak dia dah buatkan pie chart untuk kita. Okay, sangat mudah. And kalau korang nak tukar colour scheme pun, klik je kat sini and then pilih lah yang mana yang korang suka. Contoh saya pilih art complement ni kan. Okay, terus jadi warna macam ni. Okay, nak tukar style chart yang lain pun boleh. Pilih lagi dekat sini. Donut ada, line ada, column ada, baca ada. Okay, sangat mudah dan sangat cantik lah. Okay, yang tu cara nak masuk chart and graph. Kalau nak masukkan video, klik je and then dekat sini korang boleh pilih nak masukkan video daripada galeri atau daripada YouTube, TikTok and so on lah. Kalau nak masukkan apps ataupun web page, boleh klik and then pilih lah PDF file ke, Google Drive ke. And then lastly, forms and button ni kan. Katakan saya nak masukkan button dekat sini kan. Kedudukan dia saya nak letak di tengah-tengah. Color boleh ubah warna dia nak warna apa. And untuk button ni korang masukkan lah link dia apa. Contoh sekarang kan saya nak minta orang follow YouTube saya, jadi dekat sini saya kena letak link YouTube saya lah. So saya copy link YouTube saya. Okay, ini adalah link YouTube saya. Right click, copy. Lepas tu pergi balik dekat slide saya tu, right click dan paste dekat sini. Lepas tu klik enter. Okay, so nanti bila orang klik button ni, diorang akan dibawa kepada YouTube saya lah. And dekat sini pun kalau korang nak ubah perkataan dia, boleh ubah ya. Contoh saya tulis klik di sini kan, so boleh ubah, tak ada masalah. So lepas korang dah puas hati dengan hasil slide presentation korang tu, korang boleh directly present lah melalui website Gamma ni. Okay, klik present dan boleh mula present lah. And kalau korang nak mudahkan lagi kerja presentation korang boleh guna laser remote, which is korang boleh alih terus slide korang tu menggunakan remote ni. Dah tak payah tekan-tekan dah dekat korang punya laptop tu. So kalau korang nak dapatkan remote ni pun, saya akan tag produk ni dalam video yang korang tengah tengok ni. Okay, so let's say korang nak save korang punya slide ni, korang boleh klik share and then korang boleh klik export. Okay, korang boleh export dalam bentuk PDF ataupun PowerPoint ataupun Google Slide ataupun gambar. And bila korang export ni, kalau korang tak upgrade ke Gamma Pro, dia akan ada watermark Gamma lah. Okay, kalau nak hilangkan watermark tu, boleh dapatkan Gamma Pro. So tu adalah tutorial lengkap macam mana cara korang nak guna Gamma Pro. Dia bukan setakat mudah, dia lawa juga. Okay, and kita boleh minta je AI untuk buatkan apa-apa untuk kita, dia terus buatkan. Dah tak payah dah kita nak edit sesuatu. Masa pun memang sangat jimat. Saya akan share banyak lagi lepas ni berkaitan AI, jadi jangan lupa subscribe kalau tak nak ketinggalan.